Saya Muhammad Khair Muhammad Yassin, sebenarnya daripada kumpulan Roshan Fikir, dan juga pernah bersama kumpulan Sir Firsir. Saya juga seorang penulis seni kata dan lagu, seorang yang boleh menyanyi dan juga banyak membimbing para pelajar, guru-guru sekolah sepanjang 10 tahun ini. Memang saya kagum sebenarnya apabila saya mengetahui bahawa antara penulis-penulis seni kata di negara kita ini mempunyai latar belakang dikir barat yang kuat. Maknanya mereka sebenarnya aktivis dikir barat, dan memang jelas kelihatan karya-karya mereka itu dipengaruhi oleh elemen-elemen atau teknik-teknik penulisan yang digunakan untuk penulisan lagu-lagu dikir barat. Justru apabila diaplikasikan kepada penulisan lagu-lagu pop dengan seni kata yang ada unsur-unsur dikir barat, dia mengetengahkan sejenis kekuatan dan kekukuhan yang mungkin tidak dimiliki oleh penulis seni kata lagu yang tidak ada latar tentang dikir barat ini. Sebenarnya ada juga kadang-kala bertemu lah, tapi tidak bertemu untuk duduk berbincang, tetapi terserempak di sana sini jika ada majlis-majlis yang tertentu lah. Seperti misalnya Allahyarham Cikgu Zaidin Nandir, Cikgu Arazman, dan kalau juga ada Cikgu Akmal, dan mungkin seorang dua lagi lah yang saya tidak ingat lagi. Saya sebenarnya tidak begitu berat keberkesanannya terhadap diri saya, tetapi saya rasa memang dengan kehadiran Dikir Temasek, sedikit sebanyak dia, kalau kita lihat dari sudut positifnya, dia sedikit sebanyak menambah kepada kemewahan bakat yang ada di negara kita ini, di mana penulis-penulis seni kata lagu-lagu pop yang tidak ada latar dikir barat menggunakan teknik penulisan sajak atau yang ada latar sajak, tetapi penulis-penulis dikir barat ini pula hadir dengan membawa elemen-elemen yang lebih kuat jati dirinya dari sudut bahasa-bahasa klasik dan penggunaan kosakata-kosakata yang condong kepada hikayat dan sebagainya. Dan saya rasa ini penting untuk pertumbuhan positif di dalam penulisan seni kata lagu Singapura. Okey, mungkin dengan kehadiran lagu Cenderawasih yang dipopularkan oleh kumpulan 2D, dan apabila saya mengetahui bahawa penulis seni kata dan lagunya seorang aktivis dikir barat, justru boleh dilihatlah bagaimana pengaruh dia penulisan dikir barat tu ke atas lagu itu. Dan memang menakjubkan sekali apabila 2D berjaya mempopularkan karya itu. Itu membuktikan bahawa jika ada elemen-elemen dikir barat yang digunakan di dalam sebuah lagu dan lagu itu mempunyai keseimbangan kekuatannya, insya-Allah dia akan menjadi sesuatu yang dapat dijadikan lagu yang dapat diwariskan untuk generasi mendatang. Okey, irama dondang tu sebenarnya kalau dilihat dari sudut keterampilannya pada ketika itu, lagu itu dihasilkan setelah saya hasilkan lagu dondang untuk Datuk Ramli Sarip dan juga tidak silap lagu Temasya di Segemalai, dan ini semua mempunyai unsur-unsur irama dondang. Mungkin Pesta Perut juga boleh dikategorikan di dalam kategori yang sama. Apabila saya diundang untuk menyumbang kepada sebuah album Hari Raya, dan apabila lagu saya siapkan seni kata atau sajak dondang dikir lebaran itu, saya dapati memang ada elemen-elemen rakyat yang begitu kuat di dalam lagu itu. Justru apabila kita masuk ke studio dan lagu itu mendapat imbuhan daripada sokongan padu vokal dikir barat,
dia menambah kepada kekuatan dan kekuatan lagu itu untuk diperjuangkan sebagai sebuah lagu rakyat. Walaupun lagu itu sebenarnya berunsur hari raya, tetapi dia lebih kepada lagu masyarakat. Saya rasa masyarakat kita, terutamanya masyarakat Melayu, memang terkenal dengan semangat gotong royong. Jadi energi, sokongan suara, padu suara ramai-ramai ni memang boleh membangkitkan semangat yang kuat di jiwa masyarakat. Justru jika kita ada lagu-lagu yang ada irama atau elemen dikir barat, ataupun ada lagu-lagu yang ada chorus vokal, dia mudah untuk dijadikan nyanyian beramai. Dengan nyanyian beramai ini bermakna kita dapat melaungkan sesuatu sama-sama, membangkitkan semangat sama-sama, dan kita berjuang sama-sama untuk mencapai satu tujuan. Saya sebenarnya tidak begitu pasti, kerana di dalam lagu Cinta Tragika itu sebenarnya dia lagu balada. Tetapi apabila dinyanyikan oleh dua penyanyi ini yang memang ada latar dikir barat yang kuat, justru apabila dinyanyikan mungkin mereka menggunakan lenggok-lenggok dikir barat yang saya sendiri tidak miliki. Jadi kekuatan itu mungkin lebih menyerlah apabila digabungkan dengan elemen-elemen dikir barat lah. Jadi di dalam penulisan lagu balada pun, kalau ada imbuhan daripada penyanyi dikir barat, besar kemungkinan dia boleh menjadi sesuatu yang dapat dinyanyikan oleh masyarakat. Mungkin ada pengaruh dan keberkesanannya yang mungkin kita tidak kenal pasti selama ini. Jadi mungkin kalau ada kesempatan, mungkin saya ingin terus berkolaborasi atau terus bekerjasama dengan aktivis-aktivis dikir barat di negara ini untuk menghasilkan sesuatu yang dapat dijadikan warisan untuk bangsa kita. Okey, pertama sekali berhubungan atau hubungan antara penyanyi-penyanyi lagu dikir barat atau sebarang penyanyi lah dengan bahasa yang digunakan itu haruslah intim. Bermakna kalau kita menyanyikan sesebuah lagu, sama ada lagu dikir barat atau tidak, penyanyi itu atau seseorang yang akan mempersembahkan lagu itu, dia mestilah memahami apa sebenarnya maksud lagu yang diperjuangkan itu, atau apakah maksud lagu yang ingin dinyanyikan itu. Jadi katakanlah dikir barat itu memiliki unsur-unsur jati diri yang kuat, unsur-unsur semangat yang kuat, unsur-unsur tenaga, energi yang kuat. Praktiknya bermakna yang menyanyi itu atau anak-anak dikir barat ni haruslah betul-betul memaklumi, memahami dan mengenal pasti apa sebenarnya yang dia sedang perjuangkan, apa yang sedang dia nyanyikan, demi menyampaikan sesuatu yang dapat diberikan kepada masyarakat dan digunakan oleh masyarakat untuk menjadi pedoman mereka. Jadi dia mesti intim, maknanya bahasa dengan penyanyi yang memperjuangkan bahasa itu mestilah mempunyai hubungan yang akrab sekali. Kalau dari sudut kekuatan melodi, dari sudut kekuatan bahasa, itu adalah satu perkara yang subjektif. Mungkin sukar untuk kita membandingkan atau menyamaratakan para penyanyi dan pengubah lagu sekarang dan pengubah seni kata sekarang dengan penyanyi dan pengubah lagu masa yang lalu. Jadi mungkin apa yang kita boleh kenal pasti adalah kekuatan dan keberanian yang ada pada anak-anak muda sekarang atau penyanyi-penyanyi sekarang ataupun seniman-seniman muda sekarang, sama ada mereka berani menunjukkan sesuatu yang belum pernah dipersembahkan lagi, yang belum pernah dihasilkan lagi, walaupun ada kemungkinan lagu-lagu mereka atau karya-karya mereka itu tidak akan betul-betul diterima oleh masyarakat atau diterima oleh media semasa. Jadi kalau ada antara penyanyi-penyanyi kita pada hari ini atau penyanyi-penyanyi muda kita pada hari ini atau pengubah lagu dan seni kata kita pada hari ini yang memiliki jati diri tersebut, memiliki identiti tersebut, saya percaya kita tidak perlu risau. Kalau tidak, mungkin kita akan ada masalah. Tapi kalau saya nak namakan beberapa penyanyi sekarang ini yang mempunyai keberanian itu, mungkin
kalau saya tidak masuk bakul sendiri, mungkin saya boleh berani cakap yang anak saya Muhammad Bakti Ridwan, dia memiliki keberanian itu, walaupun mungkin konsepnya pop dan juga mungkin kumpulan Encik Ahmad yang baru menghasilkan EP yang terbaru. Mereka mengeluarkan lagu-lagu yang saya rasa kalau penyanyi-penyanyi biasa, walaupun mungkin dalam bentuk pop, tetapi ada unsur-unsur keberanian dalam menonjolkan konsep seni kata dan juga keberanian untuk mengetengahkan sesuatu yang sedikit asing kalau dibandingkan dengan lagu-lagu lain sekarang. Okey, sebenarnya saya peminat besar karya Allahyarham Zaidin Nadir itu, Cendrawasih, dan juga penyanyinya sekali lah, kumpulan Tudi, kerana mereka memperjuangkan sesuatu yang akrab dengan saya. Bermakna mereka memperjuangkan lagu-lagu yang ada unsur-unsur puisi. Jadi keberanian mereka, keterampilan mereka dan jodoh mereka dengan karya tersebut memungkinkan Singapura memiliki karya yang seperti ini. Jadi itu sebabnya kenapa saya harus menghasilkan artikel tu untuk berkongsi dengan masyarakat apakah pemikiran saya yang sebenarnya tentang lagu Cendrawasih itu dan kumpulan Tudi jugalah. Jadi pada saya langkah seperti ini harus terus diperjuangkan. Kalau tidak, mungkin kita akan mendapati bahawa penulis-penulis kita akan dapat menghasilkan lagu-lagu yang hambar saja, yang tidak mempunyai nilai-nilai bahasa yang tinggi, yang tidak memiliki unsur-unsur keindahan di dalam ungkapan-ungkapan perasaan dan pemikiran mereka. Jadi saya rasa itu begitu pentinglah. Okey, Panji Anak Meriti dihasilkan bukan dipaksa-paksa, tetapi dihasilkan dengan tujuan untuk menggalak masyarakat untuk memikirkan dua unsur perjuangan di dalam kehidupan kita, iaitu memperjuangkan nasib kita di dunia dan juga memperjuangkan nasib kita di akhirat. Justru bahasa yang digunakan di dalam lagu Panji Anak Minoriti adalah bahasa yang terang, bahasa yang jelas, demi untuk menyampaikan mesej yang jelas dan terang kepada masyarakat. Tak ada unsur-unsur kiasan. Tetapi di dalam lagu Cendrawasih misalnya, lebih kepada kiasan yang mungkin menyimpan sesuatu rahsia. Rahsia tentang mungkin perhubungan, rahsia tentang pemikiran seseorang penulis itu sendirilah. Jadi dia mungkin menyimpan banyak rahsia di dalam lagu itu yang tidak perlu saya simpan di dalam lagu Panji Anak Minoriti. Sebenarnya masalahnya bukan pada peringkat masyarakat, tetapi lebih kepada penerimaan secara jujur oleh pihak-pihak yang tertentu untuk menerima bahawa pemikiran dan perasaan seseorang insan itu atau seorang penulis lagu itu sebenarnya kalau dia betul-betul jujur untuk melihat kebaikan dan kejayaan yang harus dikecapi oleh masyarakatnya, haruslah diterima dengan hati yang terbuka. Jadi apabila dinilai sebuah lagu itu, usahlah dinilai dari sudut politiknya, tetapi dinilai dari sudut kejujurannya, keikhlasannya untuk melihat apakah yang ingin diperjuangkan di dalam karya tersebut, dan juga apakah penulis ini kalau dilihat daripada sudut lagu-lagunya yang lain, apakah beliau juga menyuarakan sesuatu yang sama. Jadi kalau dia tidak ada agenda-agenda yang tertentu, makanya lagu-lagu seperti Panji Anak Minoriti ini wajarlah diterima oleh pihak-pihak yang tertentu juga. Oh, saya tidak saya tidak begitu pasti dan maklum tentang perkara ini, tetapi mungkin selama ini memang mereka sudah memperjuangkan konsep Panji ini dari sudut penggunaan bahasa, penggunaan semangat di dalam nyanyian di Barat itu, dan mungkin mereka semua membawa panji-panji yang berbeza, panji-panji yang mungkin mempunyai warna-warna yang tidak sama antara satu dengan yang lain, tetapi mungkin secara dasarnya mereka mempunyai iltizam dan semangat untuk menghasilkan sesuatu demi kebaikan masyarakat, demi memperjuangkan bahasa, demi penakatan budaya, dan demi untuk sama-sama memastikan bahawa bahasa, budaya, perjuangan kita selama ini tidak menjadi sia-sia.